يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم. Adakah mereka menyangka bahwasanya aku Allah tak mengetahui apa yang tersembunyi di dalam hati dan apa yang nampak? بلى ورسلنا لديهم يكتبون. Tentu aku akan melihat dan aku akan melihat dengan jelas dan mengetahui, dan Rasul-Rasul kami yang akan menulis isi kandungan hati mereka. اعزموا على طاعته طول أعمالكم. Berazamlah untuk melakukan kebaikan sepanjang hidup kamu. حكموا شرعه في جميع أحوالكم. Tunaikanlah syariat Allah di segala semua kehidupan kamu. فلا أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. Tidak ada yang lebih baik daripada hukum Allah bagi mereka orang-orang yang beriman. ومن ترك بابا من الشريعة أحوجه الله إليه. Orang yang meninggalkan salah satu masalah di dalam syariah, Allah akan menjadikan orang itu sangat memerlukan kepada hukum tersebut. كما اليوم في العالم الغربي ممن كان معه الأموال الكبيرة بسبب الربا أصبح فقيرا بعد أن كان غنيا. Berapa banyak daripada manusia yang hidup di alam kita semua ini yang hidup dengan begitu megah dan mewah dengan harta riba, pada akhirnya dia akan menjadi orang yang miskin, tak memiliki apa-apa. إن جميع خلق الله محتاجون لشرع الله. Semua hamba-hamba Allah sangat memerlukan kepada syariat Allah. لكن يغلبهم الجحود والعناد. Akan tetapi mereka tertipu dengan melawan kepada Allah ويميلون إلى المخالفة والفساد. dan cenderung untuk berpaling daripada Allah dengan melakukan kesesatan. فيذاقون عذابا أدنى في الدنيا قبل العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. Maka dia akan dihukum oleh Allah dengan azab di dunia dan juga azab yang besar di akhirat. Moga-moga mereka mendapat kembali kepada Allah. وهو ما قال في الآية ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. Di dalam Al-Quran Allah menyatakan, kami Allah akan merasakan kepada mereka azab yang rendah sebelum azab yang besar agar supaya mereka kembali. وإن اجتماع المؤمنين على التذكر والذكر والدعاء سبب لدفع العذاب في الدنيا والآخرة. Dan tentunya perhimpunan orang-orang yang beriman dalam keadaan berzikir dan bermudzakarah seperti ini adalah merupakan sebab untuk terangkatnya bala daripada dunia dan juga di akhirat. فتوجهوا بقلوبكم إلى ملك الملوك. Berdoalah kamu semua dengan hati kamu semua kepada Raja dan Maha Raja ورب الأرباب. dan Tuhan kepada seluruh manusia ومن بيده الأمر كله. yang berada di tangannya segala sesuatu. يا حي يا قيوم ادفع عنا البلاء. Wahai yang hidup, wahai yang hidup, angkatlah daripada kami يا bala. حي يا قيوم ادفع عنا المصائب. Ya wahai yang hidup, angkatlah daripada kami musibah-musibah. يا حي يا قيوم أدم اللطف والعافية لأهل ماليزيا ولأهل هذه الجهات وللمسلمين. Ya Allah, turunkanlah kepada kami semua kelembutan, khususnya kepada seluruh masyarakat di Malaysia dan seluruh umat Islam. وفي الحديث القدسي إن الله تبارك وتعالى يقول إني لأهم بالعذاب على أهل البلدة فإذا نظرت إلى عمار بيوتي والمتحابين في والمستغفرين بالأسحار دفعت عذابي عنهم. Disebutkan dalam hadis qudsi, aku bila mana menginginkan untuk menurunkan azab kepada satu tempat, bila mana didapati di tempat itu orang yang dia saling mengasihi karena aku, berzikir karena aku, maka aku angkat azab itu untuk tidak turun di tempat tersebut. ويقول صلى الله عليه وسلم إن الله لا يدفع بالرجل الصالح العذاب عن 100 أهل بيت من جيرانه. Di dalam riwayat yang lain dinyatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat azab dengan keberadaan satu orang yang saleh daripada 100 jiran-jiran orang yang saleh itu. ولذلك كانوا يقولون الجار الصالح ينفع في الدنيا والآخرة. Oleh sebab itu dikatakan bahwasanya jiran yang baik akan membawa manfaat di dunia dan di akhirat. فعمت المنفعة في الدنيا من الجيران الصالحين حتى جيرانهم الكافرين. Sehingga manfaat daripada berjiran dengan orang-orang yang saleh akan membawa manfaat kepada jiran-jiran yang muslim ataupun jiran-jiran yang bukan muslim. ولما رؤي معروف الكرخي عليه رحمة الله بعد موته فقيل ما فعل الله بك فقال أعتق من أهل القبور عن يميني 20,000 وعن يساري 20,000 وأمامي 20,000 ومن خلفي 20,000. Syekh Ma'ruf Al-Karhi ketika meninggal dunia, salah seorang saleh bermimpi melihat
kemudian bertanya kepadanya, apa yang telah engkau dapat daripada Allah wahai Syekh Ma'ruf? Dia menyatakan, ya, orang-orang yang ada di sebelah aku 20.000, dari sebelah kanan aku dan sebelah kiri aku 20.000, di depan aku 20.000, di belakang aku 20.000, diangkat adabnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena aku berada berjiran dengan mereka. وذكر العارفون أن سيدنا أبا بكر الصديق مر يوما بمقبرة فسقطت من لحيته شعرة فرأى بعضهم ميتا من أهل المقبرة فقال لما وقعت لحيته أو شعرة أبي بكر من لحيته على المقبرة رفع العذاب عن جميع أهل المقبرة. Diriwayatkan bahwasanya Sayyidina Abu Bakar Siddiq ketika melintasi di sebuah tanah pekuburan, kemudian salah satu rambut janggutnya terjatuh ke tempat kubur itu, maka salah seorang yang bermimpi melihat di alam kubur menyatakan bahwasanya dengan jatuhnya satu rambut daripada janggut Sayyidina Abu Bakar, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkat adab daripada seluruh orang-orang yang dikubur di tempat itu. ولما قبر بعضهم في مقبرة الإمام الشافعي في مصر. Ketika orang-orang yang berada dikebumikan di samping Imam Syafi'i di Mesir, رآه بعض أصحابه فقال لم أزل في عذاب منذ وضعتموني في القبر حتى كان العصر فجاء ظل قبة الإمام الشافعي فوصل فوق قبري فرحمني الله وشفعه في ورفع العذاب عني. Salah seorang daripada salihin yang melihat salah seorang yang berada di alam kubur itu bertanya, bagaimana keadaanmu? Dia menjawab, aku daripada dahulu, daripada awal aku dikebumikan, aku sentiasa mendapat azab, melainkan setelah Imam Syafi'i dikuburkan di tempat itu, bila mana tiba waktu asar dan kubah atau bayangan kubah Imam Syafi'i menutupi kubur aku, maka pada ketika itu azab itu diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka adalah orang-orang yang tak akan celaka bila mana duduk dengan orang-orang yang saleh. Jiran yang saleh akan membawa manfaat di dunia dan di akhirat. قال سيدنا موسى لما حضره الموت ربي أدنني من الأرض المقدسة رمية حجر. Ya, atau Nabi Musa berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika ingin meninggal dunia, maka dia berdoa, ya Allah, dekatkanlah aku kepada Baitul Maqdis sejauh lemparan batu. يطلب جوار الأنبياء والصديقين. Meminta kepada Allah untuk berjiran dengan para anbiya dan orang-orang yang siddiqin. وهو النبي كليم الله. Sementara dia adalah seorang nabi kalimullah. لكنه يعرف أن الله يضاعف الرحمة لمن دخل في دائرة أصفيائه. Tetapi dia mengetahui bahwasanya Allah akan melipat gandakan rahmatnya kepada orang-orang yang berhampiran dengan orang-orang pilihan Allah. وروى البخاري ومسلم أن التائب الذي مات من بني إسرائيل بعد قتل 100 نفس فخرج يريد قرية الصالحين من قرية أصحابه الأشرار فأدركه الموت. Diriwayatkan dalam Sahihul Bukhari, salah seorang daripada Bani Israel yang ingin bertaubat setelah membunuh 100 orang daripada Bani Israel, maka diperintahkan dengan syarat taubat itu hendaklah dia pergi ke negeri yang ramai di negeri itu orang-orang yang saleh, sebelum sampai ke negeri itu dia meninggal dunia. وقالت ملائكة الرحمة مات تائبا فقالت ملائكة العذاب لم يفعل الخير بعد وإنه قتل 100 نفس فنحن أحق به فأرسل Allah malakan yahkum bainahum. Maka malaikat rahmat turun untuk membawa si orang yang ingin bertaubat tadi dengan mengatakan dia sudah keluar berazam untuk bertaubat, maka aku akan mengambilnya. Sementara malaikat azab mengatakan dia belum satu pun amal baik yang dia lakukan, maka terjadilah perselisihan antara malaikat rahmat dan malaikat azab. Allah mengutuskan salah seorang malaikat untuk memutuskan yang manakah yang berhak untuk mengambilnya. فقال قيسوا ما بين الأرضين فإن كان أقرب إلى أهل الخير إلى بلدة الخير فلتأخذه ملائكة الرحمة وإن كان أقرب إلى أرض أهل الشر فلتأخذه ملائكة العذاب. Maka malaikat yang diutus sebagai hakim itu mengatakan kepada dua malaikat tersebut, mengatakan bila mana tempat meninggalnya orang tadi yang ingin bertaubat lebih dekat kepada negeri yang banyak orang-orang saleh di situ, maka hendaklah yang mengambil ruh orang ini adalah malaikat rahmah. Tapi bila mana tempat meninggalnya orang ini lebih berdekatan dengan negeri yang banyak orang-orang yang tidak saleh, maka hendaklah boleh diambil oleh malaikat adab.